Okey, saya rasa dah semua bersedia untuk kita meneruskan satu lagi topik pada malam ini. Saya cuba buka iPad supaya kalau tak boleh baca kat iPhone ataupun kat phone saya kat depan ni, kadang-kadang dia buat perangai. Saya dah ada spare kat sini, saya boleh baca you punya nama-nama seperti Azlin, Ummu Izzah dah masuk, Hamidah dah masuk, Izzat Yasri. Okey, Norizan pun terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yatidin, Emma Aci pun ada. Baik, malam ni kita ambil satu lagi kisah penyakit yang terlalu berleluasa, dan kisah-kisah ini selalunya orang tak dapat gambarkan sebab kadang-kadang dia tidak ada nama khas. Apa yang dia rasa badan dia, kadang-kadang tahu-tahu letih saja, kadang-kadang dia sembelit saja, kadang-kadang dia rasa sakit urat-urat dia, ataupun senang sangat dapat orang kata apa macam arthritis, tapi bila pergi jumpa doktor tak ada arthritis, dan memori dia dah mula dah rasa macam rabun mata tu, dia sekarang rabun pemikiran pula. Dan kadang-kadang dia tak sedar macam mana berat badan dia boleh meningkat tanpa sebab, ataupun dia dapat perut buncit, tak ada pasal pun. Okey, bukan dia makan lebih dan sebagainya, dan pening-pening kepala biasa sangatlah. Bermaksud ramai daripada kita, kalau kita kata diabetes tu mungkin 10% rakyat kita, kalau high blood pressure tu another 10%, kan, 10% lagi. Dan mereka yang pra-diabetik ataupun yang dah kena cuma tak tahu lagi, mungkin lagi 10%. Lepas tu ada yang penyakit autoimun, penyakit kanser, semua tu spesifik dah tahu. Tapi bagi mereka yang selalu perut kembung, rasa macam keluar gas selalu, kadang-kadang macam GERD tak GERD, ini malam ni kita nak cerita kes-kes yang kadang-kadang sebenarnya semua ada satu kaitan, iaitu dinamakan inflamasi. Okey, mula-mula kita fahamkan dulu apa maksud inflamasi, boleh tak? Dan saya minta you tekan share dan like, dan tekan notifikasi loceng-loceng semua tu, sebab topik macam malam ini saya kira kalau kita tak mau dengar rugi besar. Saya sendiri rasa beruntung sangat sebab ialah Tuhan dah mempertemukan kita. Saya kena belajar juga, kalau mau tak mau pun saya rasa selalu saya kata mesti ada orang yang akan beruntung, bermanfaat. Contohnya malam ni saya kira lebih daripada 10-20% yang kita kira penyakit 3 serangkai semua tu, lebih pada tu lagi 40-50% ada penyakit yang berkaitan dengan malam ni punya cerita. Kalau you dengar dan you ambil nota, mungkin you tergolong di dalam kawasan ataupun pemegang nama-nama penyakit yang saya cerita ni tadi, ataupun sekejap lagi, boleh. Dan selalunya saya akan bagi solusi, bagi jawapan. Semoga anda boleh bawa balik nanti, amalkan, mana tahu kita boleh hilang. Kadang-kadang sakit tu dah lama sangat, cuma disebabkan dia tidak begitu mendadak ataupun tidak begitu ketara, maka you tak akan nampak macam doktor akan bagi ubat pada you untuk masalah yang saya cerita malam ni. Baik. Inflamasi pada dasarnya, saudara sekalian, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam malam Jumaat yang berkat ini. Semoga anda sama-sama tadi dah puasa, alhamdulillah. Kalau tak sempat, next week kita try lain, boleh? Okey, yang penting ialah puasa adalah sebahagian daripada cara kita menyelesaikan masalah inflamasi. Inflamasi adalah satu proses di mana Tuhan bagi sebagai fitrah. Saya ulang, sebagai fitrah. That means it is a natural respon, satu daya tindakan yang apabila berlaku sesuatu seperti kena bakteria ataupun kena pukul atau kena duri atau kena turis ataupun ada bahan-bahan halus atau habuk-habuk yang masuk dalam badan kita, ataupun virus, apa-apa saja yang dianggap sebagai pendatang asing kepada body kita, body kita memberi reaksi. Jadi reaction ini selalunya ada 4 yang kita rasa. Sama ada kita dapat, tengoklah sekarang ada tak sikit mana-mana kat badan, ujung-ujung jari ke sampai ke kepala ke, ada tak bengkak, ada tak sakit, atau ada tak merah, ataupun ada tak panas.
So bengkak, merah, panas dan sakit ni selalunya empat-empat ni memainkan peranan sebagai sign and symptoms you complain. Tapi body tu cuba buat apa? Body tu cuba untuk mententeramkan, mengawal keadaan. Jadi apabila katakan datang duri ataupun benda yang berhabuk ataupun kuman tu maksudnya bakteria ke apa-apa. Jadi bila body tu hantar dia punya askar atau polis bersama dengan nurse, dengan doktor, semua dia hantar. Dia dalam body kita ni dia punya kerajaan complete set. You tak payah gaduh, Tuhan dah siap semua sekali. Kalau you nak bomba sampai. Tapi dalam keadaan dia menyerang pendatang asing tu, dia akan memberi reaksi yang saya kata tadi itulah. Sebab itulah kalau reaksi itu normal, kalau turis katakan patut hilang semua, dia punya darah tu dalam beberapa jam, okey settle. Lagi beberapa hari dia akan berparut, settle. Sampai seminggu dah nampak macam you dah lupa, cuma nampak lain sikit. Itu kebiasaan. Tetapi kadang-kadang instead of sebaliknya daripada seminggu tu dia jadi sampai sebulan tak baik lagi. Kenapa tu? Kadang-kadang macam COVID kan, bila dia attack tu, katakan virus tu masuk, dia attack normal saja, biasa je. Tetapi bila dia kalah ataupun dia dirasuk oleh pendatang asing pun boleh bagi rasuah pula kepada polis-polis ataupun askar kita ni, dia pula lawan toke. Instead of dia memberi protection, kawalan atau kontrol kawasan tu, dia attack balik. Itu yang dijadikan nama seperti autoimmune. Pernah dengar tak autoimmune kan? Seperti SLE, psoriasis, thyroiditis, penyakit Crohn's disease, penyakit ni lah macam apa, SLE pernah dengar kan, lupus. Itu kadang-kadang sampai jadi penyakit yang nampak serius. Padahal bermula daripada proses inflamasi yang tidak terkawal. Kenapa tak terkawal? Ni saya nak cerita ni. Okey, baik. So you dah faham kenapa inflamasi tu harus ada dalam proses kehidupan kita. Kalau tak ada, bahaya. Betul? Yang menjadi masalah apabila dia over. Sebetulnya ubat-ubat yang mententeramkan sakit, bengkak dan terutama sekali orang kata apa, pain management ni lah, yang orang tak tahan malam-malam kena makan atau pagi pun kena makan, kadang-kadang 2 kali sehari ubat, painkiller dan sebagainya. So ubat yang paling laku di dunia, yang paling kaya farmasi yang buat ialah ubat painkiller. Bermula semudah pening kepala seperti headache, sampai migraine, sampailah penyakit-penyakit yang sakit bengkak, arthritis terutama sekali kan. Ubat-ubat yang sakit-sakit itulah, nerve, saraf-saraf saya cerita tu, ubat-ubat seperti Humira yang paling laku sekarang. Humira ni nama ubat yang advance lah. Selalunya ubat seperti Simflex, seperti Voltaren, tu saya sendiri pun ambil kadang-kadang waktu kalau gout menyala dan sebagainya. Baik, nombor 1 penyebab kenapa orang boleh dapat inflamasi dalam badan yang jadi kronik, bukan seminggu 2, bahkan bertahun-tahun lamanya, kita tak sedar. Nombor 1 ialah ada masalah iron. Fe, iron tu maksudnya besi. Zat besi ni berlebihan dalam badan kita, sama ada datang daripada makanan. Sebab tu saya selalu menasihatkan diri saya dan anda jangan makan terlalu banyak daging yang berat-berat. Maksudnya jangan setiap hari sampai 2-30 sate ke ataupun tiap-tiap hari ambil daging sampai sepinggan. Tu bahaya. Daging merah tu terutama sekali lah. Sebab tu dalam D&D diet, daging tak digalakkan sangat, susu langsung tak boleh, gula lagilah tak boleh. Sebab apa? Ini antara penyebab inflamasi. Satu adalah iron tinggi sangat. So berhati-hati dengan makanan-makanan yang seperti dalam paket di supermarket. Kebanyakan oatmeal dan kalau you tengok makanan-makanan dalam paket-paket tu, kat belakang tu kalau dia kata iron fortified, pernah dengar tak? FE, F besar, E kecil, iron fortified. Tolong jangan makan benda tu kalau boleh lah. Kalau boleh ditolak-tolak. Iron fortified bahaya untuk masa depan. Memanglah kalau you makan satu kelonsong atau satu tin yang ada tulis iron fortified tu, tak jadi apa. Bahkan 1 bulan pun tak jadi apa. Ni kita cerita sejak kita kecil sampai sekarang, asyik ambil iron fortified je. Semua jenis-jenis gluten, jenis-jenis tepung-tepung, kalau you tengok mesti ada tulis iron fortified. Makanan terutama sekali lah. 1. Nombor 2 ialah kenapa pula
waktu-waktu infection, waktu kita dapat inflamasi ni, kita lebih kena hati-hati dengan iron. Sebab apa? Infection ataupun inflamasi punya keadaan sel-sel kita tu dalam keadaan merah, bengkak, sakit semua tu, dia suka orang panggil bind ataupun melekat, ataupun dia suka tarik iron ke dalam sel kita, dan sel kita tak tahan. Kalau terlalu lebih banyak iron, dia akan lebih berpanjangan inflamasi. Nombor 2 ialah masalah autoimmune. Saya dah kata tadi, kadang-kadang reaksi tu bukan normal lagi dah. Yang saya kata sepatutnya seminggu 2 sampai jadi 2-3 bulan, lepas tu dia tak nak baik, lepas tu dia jadi autoimmune, body kita makan diri sendiri. Ini yang bahaya. Nombor 3, masalah fiber. Ada 2 yang saya nak cerita malam ni. Kalau anda orang yang cukup makan fiber, kalau makan fiber ni maksudnya apa? Makan di diet punya style tu, buah dan sayur-sayuran yang mencukupi. Saya dah ceritakan, pagi berapa gram, tengah hari berapa gram, malam berapa gram, semua tu saya dah cerita. Okey, kalau anda yang termiss tu, sila type dalam YouTube saya. YouTube dah saya buat satu khas, pendek tetapi cukup untuk you faham apa itu DND diet. Cuba type Baik, kalau you ikut betul-betul, fiber tu sepatutnya dah cukup. Ada 2. Satu, orang yang terlebih pula. Ada pula yang jenis sampai dia orang kata apa, allergic pada fiber pula. Terlalu banyak, terlalu lebih, sampaikan dia kadang-kadang boleh sembelit balik. Fiber tu bagus untuk orang sembelit, senang buang air besar. Tapi kalau you terlalu banyak sangat dan you nampak badan you selalu kembung, selalu gas, selalu sedawa, selalu kentut dan sebagainya, berarti you jenis orang yang tak boleh terlalu banyak jadi macam kambing. Ramai orang boleh jadi kambing, kerbau, lembu semua, tapi you tak boleh. You kalau lebih daripada 2-3 piring je, you dah mula. Kalau you jenis macam tu dan body you rasa macam sakit-sakit semua, you kena kurangkan fiber. Ni pertama kali saya cerita yang fiber saya tak nak banyak. Selalunya saya galakkan, bahkan fiber lah antara penawar yang terbaik untuk banyak jenis penyakit. Sebab apa? Sebab dia memberi penjagaan rapi dan menyeronokkan bakteria. Kalau bakteria happy, prebiotik, dia akan menyelamatkan badan you. Cuma saya cerita ni kalau you ada inflamasi, tak mau baik lama sangat dah, dan you selalu, saya kata apa, ada masalah GIT tadi kan, kembung, buang air besar, tak lawas, gedebuk-gedebak sana sini, badan pun tak sihat. Macam mana? Cuba you rendahkan balik you punya fiber, tengok jadi tak. Ini pelajaran yang kita kena pandai adjust. Itu fiber. Seterusnya ialah bile duct. Selalu orang perempuan yang lebih kita kena prihatin ni, sebab kadang-kadang mereka senang kena orang panggil gallstone. Pernah dengar? Hempedu, batu hempedu. Saya pernah buat lecture juga. You tengok balik batu hempedu punya lecture. Tetapi saya nak cerita malam ni, kalau you sakit-sakit badan, letih-letih, lesu, tapi lebih berat sebelah kanan selalunya, kat bahu ni atau depan, atau even sampai urat pelikat, tapi lebih sikit sebelah kanan. You nampak saya ni macam belah kiri sebab saya reverse kamera ni kan. So kalau boleh, you kalau sakit-sakit bisa-bisa tu, you urut berapa kali dah urut, pergi jumpa chiropractic pun tak baik juga, jumpa Tok Bomong pun picit baca pun tak baik juga. Cuba you tengok, mungkin ada kat bahagian you punya liver, bawah pada liver tu ada pundi empedu, mungkin kat kawasan tu yang nak kena dibetulkan. Maksudnya you kena belajar massage kat situ, ataupun you kena beli bile salt, ada tambahan suplemen untuk empedu saja, atau tulis TUDCA, order online, Tutka, ataupun you sebut Tetka, tak apalah, sebutan tak mustahak. Yang penting dia juga bile salt yang akan mencairkan you punya bile supaya dia senang, yang hijau tu senang masuk ke dalam semua intestine, bekerjasama dengan pankreas punya lipase semua tu kan, supaya you punya fat metabolisme you lebih lawas, lebih orang kata senang berjalan lah dengan lancar. Kalau tidak, nanti fat metabolisme you tak bagus, you tak boleh absorb mineral dan vitamin yang fat soluble tu, terutama sekali vitamin A, D, E, K. So banyak masalah lain yang timbul. Itu yang bila you tak jaga dasar inflamasi tadi,
katakan ada masalah inflamasi ke bahagian, bila ada gallstone boleh ada inflamasi kan, blok semua tu boleh jadi sampai demam semua kan, itu dinamakan inflamasi. Tapi kesan dia tu menyebabkan you ada banyak masalah lain kan. Contoh kalau you tak cukup kalsium, kalau tak cukup potasium, ataupun tak boleh tarik apa yang dipanggil konsep D3, K2, omega 3 semua tu, kalau tak cukup, banyak lagi penyakit yang akan timbul. So sebab itulah bila saya kata tadi, cek dahulu. Kalau doktor kata semua dah clear tapi cuma tinggal gallbladder je jadi problem, betulkan masalah gallbladder tu dahulu. Sebab dia walaupun kecil tempat dia, tapi satu body akan rasa sedap badan. Satu lagi ialah masalah daripada perut you lah, khusus daripada esophagus sampai ke dubur kita. Kalau ada masalah gut, terutama sekali bahagian small intestine dan big intestine lah, yang penting sekali ialah leaky gut kan. Apabila kita salah makan ataupun ada banyak bakteria yang dah mula membiak di kawasan small intestine, itu dipanggil SIBO tu, small intestine bacteria overgrowth. Dia terlebih orang kata beranak pinak kat situ. Dia patut kat big intestine tapi kat small intestine. Ini juga akan menjadikan body kita dalam keadaan radang, radangan, inflammation tu, maka body kita akan rasa macam-macam tak betul lah, dan dia mulalah penyakit ulcer timbul, gastritis yang disebut gastric, IBS, irritable bowel syndrome. IBS ni kalau you kena, dia sama adik-beradik dengan GERD lah, punyalah orang kata susah nak handle dia, sampai orang bagi ubat anti stress, anti depression pun. Dahsyat tak dahsyat. Nak mententeramkan, bukan kata takat usus tu, sampai kita kena kontrol, kawal kita punya minda pun. Rupa-rupanya it works. Bila minda you lebih tenang, bakteria you pun dah boleh lebih lega, ada waktu untuk dia buat kerja dia. Jadi IBS pun hilang, GERD pun akan improve. Nampak? Baik. Satu lagi ialah, selalu saya kata jangan lupa ambil makanan seperti cabbage tu lah. Kalau ada leaky gut semua ni, gobis. Baru ni saya buat cerita kan. Atau wheatgrass pun bagus. Satu lagi, you ambil nota ni, kalau usus you kurang-kurang baik, kalau pergi farmasi, tanya dia ada tak zinc L-carnosine. L-carnosine tu, ataupun sign pun you sebut, tak apa, L-carnosine. Zinc L-carnosine tu, okay. Cuba you beli, ikut dos dia, mungkin improve. Dah lama sangat dah perut you meragam. Seterusnya, bakteria you dah berkurangan disebabkan sama ada dia dah mati disebabkan di attack oleh autoimmune punya problem, ataupun you banyak makan antibiotik. Sebab tu antibiotik satu lagu cukup, maksudnya satu, orang panggil satu set dia bagi dah cukup, tak payah banyak-banyak. Okey, sampai 2-3 bulan tak boleh. Okey. Satu lagi, kalau anda tak cukup vitamin D, selalu saya sebut matahari Tuhan bagi tu dah awal-awal lagi dah merupakan salah satu pada anugerah, tapi kita jarang ambil kesempatan tu, maka kita kena suplemen. Ramai orang malas nak suplemen D3, K2. Saya buat Santera tu nak bagi senang, you boleh bawa pergi office, koyak dia atau potong dengan gunting tu, telan 1 pagi, ataupun kalau tengah inflamasi badan you, 2 pagi 2 malam lepas makan. Buat tengok dulu. Jangan malas, itu basic tu. Dan 5,000 international unit pun dah nampak beza. Kalau dia boleh buat sampai 10,000 international unit sehari, lagi nampak beza. Sebab ramai kita tak cukup. Ini menyebabkan kadang-kadang you punya inflamasi, terampilannya macam sakit belakang je selalu. Kan? You tak ada tulis kat mana-mana, tulis saya tengah ada radangan, tak. Orang takkan datang nak pegang belakang you, panas ke, sakit ke, bengkak ke, kan, atau merah-merah ke, kan, itu tanda-tanda inflamasi. Tapi bila orang tak nampak semua tu, you yang suffer low back pain, cuba betulkan dengan apa saja sakit. Saya ulang, 2 yang you kena wajib masukkan dalam badan you dulu sebelum you ambil ubat sakit. D3K2 dengan omega 3, essential oil lah, insyaAllah.
Ini bukan saya yang kata, tapi ni depan mata saya banyak kajian. You bacalah inflamasi mana pun, jawapannya dua tu mesti kita betulkan dulu. Sebab itu punca utama kenapa kita boleh dapat inflamasi. Of course, kalau you betul-betul dah terdedah dengan virus macam COVID, kita kena jaga betul-betul kan. Kalau dah masuk, itu memang penyebab utama lah, tak boleh lari lah. Ataupun you kena bakteria, you kena virus, you kena yeast, ataupun apa orang panggil fungus, dan kadang-kadang ada parasite lain, ada candida lah semua. Orang perempuan terutama sekali pun kena jaga juga kan, selalu kena urinary infection, semua tu adalah disebabkan oleh bakteria, okey, bahan ataupun benda-benda makhluk yang halus ni yang Tuhan jadikan. Dan ada satu lagi, kalau kita gemuk ataupun banyak fat cell dalam body kita, tak semestinya gemuk, kadang-kadang fatty liver tu kan, kalau ada orang panggil apa, pot belly depan, buncit-buncit tu, bengkak-bengkak perut ni, you tak tahu sebab apa, budak baru muda-muda lagi dah kena, rupa-rupanya disebabkan fat cell sendiri. Lemak punya sel ni boleh mengeluarkan dua jenis bahan, satu nama apa saya tulis tadi, leptin, satu lagi nama cytokine. Leptin dengan cytokine ni bila dia keluar, dia menyebabkan inflamasi yang lebih orang kata apa, besar. Satu lagi, kalau you banyak ambil gula, dan you ada insulin resistant, macam orang kena diabetes, katakan you belum kena diabetes pun, orang-orang yang tinggi gula dalam badannya memang akan menyebabkan berlakunya inflamasi. Sebab apa? Gula boleh menyebabkan urat saraf kita menjadi keras, stiff, dan boleh menyebabkan keluarnya sakit. Mau tak mau. Okey, dan ujung-ujung sekali tentang pemakanan juga. Kalau you selalu kerap sangat makan, boleh dapat inflamasi. Kerap, orang makan paling tinggi 3 kali sehari yang DND diet, betul? Tapi you makan 4 pun boleh tahan lagi lah. Tapi kalau 5-6 kali sehari, confirm senang nak dapat apa orang panggil inflamasi. Last 2 atau 3 yang saya nak bagi ialah kadang-kadang kita ada masalah kortisol tak cukup. Kortisol ni apa? Kortisol ni adalah hormon untuk menjaga waktu stres. Kan kalau kita inflamasi pun kita nak lawan benda-benda yang menyebabkan kita stres lah juga. Kalau sakit, kena duri semua kan, masuk habuk kan, semua tu, masuk bakteria tu pun benda yang stres. Tapi stres dari segi minda pun boleh menyebabkan kortisol tu tak, orang kata apa, dia sepatutnya lebih. Tapi disebabkan terlalu lama kita stres, faham tak, terlalu banyak kortisol keluar, sehingga kan kortisol tu dah malas nak dikeluarkan lagi daripada adrenal gland, macamlah insulin. Bukan insulin tu tak cukup, insulin tu bercambah-cambah, bahkan banjir pun dalam badan kita, tetapi glukos masih tak cukup. Pasal apa? Dah dia panggil sel tu dah, dia panggil insulin resistant, dia dah tak mau terima lagi dah insulin. Jadi biarlah glukos tu bertebaran. Itu glukos menyebabkan inflamasi. Sama juga kortisol. Kortisol ni sebab kita dah ada hidup dalam keadaan sengsara, merana, ditinggalkan, hilang kekasih lah, ataupun kita orang yang kita sayangi dalam family, katakan you tak boleh hidup tanpa father you dah meninggal, dan mak you pun meninggal pula setahun kemudian. Allah ilallah, kadang-kadang tak tahan sangat, exam pun sampaikan tak tidur malam, pas pun ngam-ngam pas je. Tapi bila dah dewasa, bila kahwin, ada perangai lain pula. So hidup you tak pernah yang kata apa, Tuhan bagi macam menduga sampai habis. You mesti tanya ke Allah, sampai bila lah aku nak tenang ni. Tapi kortisol tu dah keluar lama sangat, maka body kita dah tak mau terima lagi dah kortisol. Itu dia panggil kortisol resistant pula. Orang yang kortisol yang rasa macam tak cukup ni lah akan menyebabkan inflamasi meningkat. Jadi bila saya lecture you all tentang stress management, tentang trauma, tentang masalah hidup yang lepas, jangan melawak. Sebab kadang-kadang inilah yang terpendam, dia keluar melalui inflamasi. Pernah dengar? Yang eczema, kulit yang bersisik, kesian. Kadang-kadang muka yang ada jerawat, tak pasal-pasal. So saya minta you berhati-hati,
terutama sekali masalah period you yang tak stabil, kadang-kadang ada endometriosis, fibroid, PCOS, pernah dengar semua tu? Tak jaga juga sampai cancer of the breast, very common. Okey, lelaki cancer of the prostate, semua tu jaga. Baik, saya janji lagi 2 lagi kan. Tadi kalau you ada banyak kecederaan lama pun kena hati-hati. Kalau sekarang you baru nak rasa sakit, nak rasa bengkak semua tu, sebab sampaikan satu kajian tu mengatakan kanser dia boleh mengejar ke tempat-tempat yang pernah sakit dahulu, yang pernah orang kata apa, diseksa dahulu, kawasan yang kena, contohnya you jatuh ke accident ke, ataupun luka-luka lama, injury disebabkan penyakit, kena digigit binatang ke apa-apa, maksudnya you ada infection ke dahulu, liver you rosak ke, ataupun you punya kidney ke apa, semua tu kena jaga betul-betul. Paru-paru ni sebab apa, didapati sekarang ni kanser punya sel dia suka pergi ke kawasan-kawasan, kalau nak kena pun tempat-tempat yang dah pernah injured dahulu. Ni dia panggil oncotaxis, nama tak apa, tapi kita cuba tutup pada malam ni dengan 1-2 lagi tambahan, iaitu vitamin D3, K2. Lagi sekali saya nak ingatkan bersama dengan omega 3. Kalau 2 ni you tak masukkan, tak complete cerita saya ni malam ni. Sebab berapa kali dia repeat, siapa pun kalau D3, K2 tak cukup dan omega 3 tak cukup, memang you senang dapat inflamasi. Okey, solusinya apa? Solusinya ialah senanglah. Kalau you dah tahu penyebab, bukanlah senang, maksudnya you dah tak mati akal lah. Kalau saya kata D3, K2 tak cukup, tambahlah D3, K2 kan. Saya kata apa, 2 pagi 2 malam Santera tu, ambil E sacha inchi oil, jangan ambil yang sacha inchi saja, sebab vitamin E pun diperlukan untuk membetulkan inflamasi, terutama sekali untuk masalah bahagian jantung, masalah-masalah sel dan kulit. Vitamin E is very important. So E sacha inchi oil. Lepas tu kalau you tahu you allergic kepada setengah makanan, kalau you ambil je makanan tu, badan you rasa macam sakit, terutama sekali macam orang kena gout lah kan, dia tak boleh ambil katakan tomato ke, dia tak boleh ambil bayam ke apa, janganlah ambil. You mesti dah tahu. So bahan-bahan ataupun makanan-makanan ataupun udara yang menyebabkan you allergic, jangan makan. Kalau you ada chronic infection, cuba kurangkan masalah tu dengan apa saya kata tadi, tambah dengan vitamin C pula. Very good, makanan-makanan yang tinggi dengan vitamin C, ataupun herbal yang bagus untuk melawan infection yang natural, tak payah ambil antibiotik dulu. Garlic terutama sekali, clove, cengkeh, arugula oil ataupun thyme. Semalam saya dah cerita tentang garlic, itu very good. Okay, satu lagi ialah diet lah. Kalau you buat diet DND, insyaAllah mungkin kalau tak 100% pun mungkin 80% dapat kejayaan. Sebab dalam DND diet ada satu yang wajib semua orang faham dan kena buat untuk mententeramkan balik, mengkontrolkan, membawa balik kestabilan supaya body kita tu hilang masalah merah, bengkak, sakit dan panas tu. Itu 4 untuk inflamasi, iaitu dengan cara fasting, berpuasa. Semua orang tahu berpuasa dalam waktu yang sama dia akan keluar perkataan nama autophagy. Autophagy adalah proses recycling bahan-bahan yang dah karat-karat, yang busuk-busuk semua tu, body kita ada cara untuk diguna pakai, dikitar semula. Okey, kita tutup malam ni dengan iron level. Saya dah bagi tahu jangan banyakkan iron. Satu lagi namanya Habatus Sauda. Habatus Sauda terkenal sebab saya ternampak perkataan Habajela. Kalau siapa yang berkesempatan cari Habajela kalau badan you sakit-sakit, terutama sekali yang ni lebih kepada sendi-sendi dan sakit-sakit badan. Habajela terkenal untuk membetulkan kalau banyak virus dalam badan. Memanglah Habajela saya buat tu khas untuk zaman Covid dulu. Bukan dulu, sekarang pun ada juga lagi. Okey, so kita pertahankan dengan makan Habajela setiap hari. Okey, kita minta you salin makanan apa yang patut orang kata apa, rajin-rajin lah kita tempuh dia. Nombor 1 ialah makanan yang tinggi dengan omega 3.
Okey, kalau dulu ikan lah. Kalau sekarang biji-biji seperti flaxseed oil, hemp seed oil, chia seed oil, semua-semua biji ini boleh. Termasuklah of course sachainchi oil. Lepas tu siapa yang suka berries, bukan strawberries, yang bagusnya blackberries, blueberries. Siapa yang suka lagi sekali sayur hijau yang rangup tu, tomato ni untuk inflamasi turmeric. Biasalah, siapa tak kenal kan, kunyit. Lepas tu EVCO, extra virgin coconut oil, atau EVOO, extra virgin olive oil. Coconut oil, olive oil, very good. Okay. Lepas tu siapa suka dark chocolate, siapa suka grape, anggur, siapa suka pepper, apa dipanggil cili benggala tu, cili yang besar-besar yang warna traffic light tu. Okay. Lepas tu mushroom, cendawan, apalagi brokoli, semua tu biasalah kan. Dia di bawah makanan yang cruciferous, sebab dia ada sulforaphane yang bagus tu. Untuk satu lagi, avocado tak lari, green tea boleh, dan latest saya tak malu cerita, ni dipanggil apa, siapa tahu ni? Royal Coffee. Memang dibuat khas untuk mereka yang sambil santai, sebab green tea very good, tetapi setengah orang tak apa suka. Okay, so saya siapkan, kalau you tak mau kopi ni, you ambil gayo kopi balik yang original pun tak apa, gayo kopi. Tapi dalam ni kan ada lingzi, ada ginseng, ada sachainchi, termasuk ada santan ataupun lemak daripada kelapa, MCT oil, flaxseed oil saya dah kata, garlic saya dah kata, dan last sekali ialah beans, kacang-kacang kidney semua tu. Alright, banyak ni malam ni tapi alhamdulillah saya nak cerita ni sebab terlalu ramai orang yang tengah sakit tanpa sebab. Ni malam ni saya harap dapat membuka minda you, dan tolong share lagi sekali boleh tak, kalau ada kawan yang belum you buat tadi, jangan lupa, kesian dia orang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga anda dalam keadaan dunia ini bahagia, akhiratnya syurga, dan jangan lupa let go and feel good all the time. Okay, saya kira promosi dah dekat nak habis. Dalam 2-3 hari ni tolong percepatkan kalau you sudi, sebab promosi itu memang selalu kita bagi khas dengan harga yang mampu milik, InsyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.